kelas. Hei, panteng. Pas tutup. Sibuk je dia. No ni, dia sukalah. Kalau iku kena kipas. Ha. Yang ini pula sejuk. It's okay. It's okay. Dah kenapa lah si Abel ni? Kan Sakura kan? Jangan dapat jangan panik buying barang Sakura. Kasih dia makan je. Dah habis. Jangan dapat. Baik ni aku beli raya tahun lepas. Lepas tahun raya standard lah this one kan. Lepas tu dalam dia this one. Ni yang tercabut dulu. So dark. Where the hair? Okay, this one tercabut dulu. Habis aku punya handphone. Okay, dia ada satu clip, satu macam untuk standkan dia lah. So benda tu tercabut. See tepi-tepi dia punya glue dia. Habis handphone, semua yang letak melekit-lekit. So ni dah tak melekit except kat sini je. Okay, itu satu hal. Aku buat stres ni dekat sini. Tada. Okay, booth pula. Ini pun sama. Lepas tu yang kali ni tak ada tau. Sekali dia pun sama. Puff. So bila aku tarik ini tak nampak sangat. Tapi yang ini yes. Bila aku tarik tak nak fokus lah. Ni kita tarik. See, tada. So dah setahun kan. And then I don't know why kat tepi-tepi ni pun macam kotor. Selama ni aku pakai bag macam gini jarang, tak pernah langsung ada benda-benda macam gitu semua. See, this one, I don't know why. Lepas tu dia pun macam nasib baik masa time beli dulu tu I beli sekali colour brown. So ni nak buang pakai brown tu. Sementara tu kumpul duit sikit, I want to cari a proper bag. Sakit jiwa. So after this I will use this one. Tada, gigih tau masa time tu. Pion baru buka sikit-sikit-sikit mencari. Ah, leceh lah. Tada, a brand new. Oh, dia sedap. Masa time beli dulu 39. Sekarang aku rasa dah 36. Oh, dia sedap. Oh, kedai. See? Dalam dia macam ini. What the fish cake? Aduh, hi. After 1 year. How I want to keluarkan. You need a magnet. Damn it. Ha, ni aku cakap tu dia punya. Yeah. Yo, how to keluarkan this thing? Ini yang mana nak keluarkan bunyi. Ini pun. Pai tak ada bunyi tet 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 masa hari tu keluar. Oh. No, masa time tu ada bunyi. Lepas tu guard tu kasi kita orang keluar. Bodoh. What the fish? Dua kali tau kena macam gini. Dulu punya bag. I think 2019. Kena. Ini kena lagi. Setahun benda lah ni kat dalam ni. What the fish?
plus or minus. How I want to get rid of this? Lepas setahun aku beli. Oh. I nak transfer. Sikit lagi. Sikit lagi besar. The besar one tu kecil. Tada. Panaslah, ya Allah. Hai. My face tengah dry rabak. So aku tengah try pakai Etude House punya sample yang hari tu dikasih. So hari tu diorang kata this one is so good. Harap-harap dia dapat kurangkan dry. Dah lah dry, lepas tu kasar pula tu. So stress. Today 1 Jun means kita dah officially lockdown. So duduklah kita kat rumah beramai-ramai. So kita akan start lockdown 1 Jun sampai 14 Jun. Harap kes turun lah. See, kes paling tinggi 9,020. Gila. Kes tinggi macam gini dengan kadar kematian banyak. Itu satu hal. Lepas tu sekarang ni virus yang suddenly je kena jangkit. Kalau dulu ada simptom, sekarang tak ada simptom. So scary, okay. So, marilah kita melockdownkan diri kita. Duduk rumah, tak ke mana-mana. Aku settlekan beli hamster ni makan je. Pasal takut jadi PKP yang macam first. Sekali alhamdulillah lockdown yang kedai animal boleh buka. So tak apa, kita settlekan yang ini je. Ini paling penting, bedding dia masih ada lagi, so tak risau. Let's go sneak peek to my hamster. Kesian dorang. I cannot see dorang, dorang cannot see me. Okay, I cepat sikit. Okay, update bag ni. Lucky je. I don't know dia buat apa. So dia hammer. Dia hammer eh. Okay, dah boleh buka. But you see, this part is pecah. Gara-gara cepatlah fokus. This part like this. So tak apalah, as long as dia tak kacau belah sini dan belah sini. Dah lah, official use this one. Hand sanitizer aku hilang, tak tahu mana jatuh. Alas, aku rasa pergi NSK kot bawa. So I limbat yes punya, sebab aku tak suka NSK punya hand sanitizer. Dia macam campur Clorox kan. The smell also not nice. Aku limbat dulu yes punya. Nanti balik aku cari betul-betul kat mana dia terjatuh. And finally, I bring this bag. So, kita buka pun dalam ni. Oh, so panas lah. Tada. First day PKP. 3.0. Kat situ selalu time macam gini, dah jam berapa? Kita tengah tunggu BTS punya nugget. Jangan belanja. Wek. Tadah. Seorang tak ramai. Tak nak. Cari sayur. Ikan tak ada. Daripada hari tu, ikan lawa. Ayam. Dah. Nah, nanti habis beli lagi lah. Sebab kita tu kita lebih sejuk. So kita ni sayur semua a bit problem. Belum timbang. Yang boleh kasih tak sama. Tak dekat-dekat. Tada. Jadi macam yang PKP. Tapi dia ni dah daripada hari tu dah start kasih. Tada, lambat je je. Keadaan pukul 7. So, depan si lengang. Bila ambil je cukup best. Itu
tak ada, aku boleh tak ya tunggu lama. Terus keluar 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 aje. Sakit tu, asal ni mama tak sakit. Mana yang pedas? Awak kata ada satu tu makan dengan pilot office. Sedap.